Siti Hajar alaihissalam, ketika mana Ibrahim tinggalkan tanpa apa-apa, bekalan sikit, air sikit, selesai semua. Mula-mula kebergantungan daripada makanan, kebergantungan daripada air. Air tak ada, makanan tak ada. Apa kebergantungan Hajar sekarang ni? Dia bergerak ke Safa, kot-kotlah ada orang. Kebergantungan dia harap-harap ada orang, tak ada. Lari ke Maruah, harap-harap ada orang, tak ada. Lari balik Safa, harap-harap ada orang, tak ada. Lari balik ke Maruah, harap-harap ada orang, tak ada. Tuan-tuan, ulama' beritahu, setiap kali dia naik Safa, antara Safa dan Maruah, pengharapan dia kepada orang mula turun. Pengharapan daripada Allah mula naik. Pengharapan daripada orang mula turun. Pengharapan daripada Allah mula naik. Sehingga akhirnya, kali ketujuh, akhirnya pengharapan kepada orang dah tak ada langsung. Masa itu bantuan ghaib daripada Allah baru datang. Hari ini macam mana kita nak dapat bantuan cash daripada Allah? Buang harapan kita pada makhluk.